Hujan-hujan, itu dia hujan.
Hujan guys, hujan. Basah semua saya. Kena hujan. Sejuk lah ini macam bro. Baru lepas hujan, memang sejuk. Sekarang mungkin pukul 6 lebih lah, pukul 6 lebih petang. Kita orang masak dulu. Masak air ya. Sejuk lah. Sejuk. Kopi ko. Sejuk lah. Makan. Sekarang mungkin sudah pukul 7 lebih, pukul 8 macam tu lah.